Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP menjalankan pengumpulan maklumat berhubung bekalan makanan daripada pembekal rantaian makanan. Ia bagi memastikan keperluan harian mencukupi khususnya menjelang bulan Ramadan nanti. Ketua Setiausaha KPDN HEP Datuk Seri Hasnul Zamzam Ahmad berkata, maklumat diperoleh daripada pihak pembekal, penternak, peladang dan pengimport makanan. Kita mempunyai maklumat yang kita gunakan untuk perbandingan berbanding dengan keperluan pada tahun-tahun yang lepas. Maka kita akan pastikan bahawa tahap barang-barang yang disediakan itu sama ada diimport ataupun ternakan-ternakan yang diternak ataupun tanaman-tanaman yang ditanam, kita akan pastikan mereka berada pada tahap yang bersesuaian dengan keperluan semasa musim perayaan. Beliau ditemui pemberita pada majlis perasmian Pandu Lalu Coconut Shake 336 di Selangor. Aplikasi